Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang. Saya berada di Kuantan Medical Center. Isteri dan anak-anak saya sedang dapatkan rawatan di sini. Isteri saya positif influenza A dan anak-anak pula ditahan di ward kerana demam lebih daripada 5 hari. Dan sekarang sedang menerima rawatan. Saya tak buat vlog untuk semalam kerana tak sempat. Saya rush balik ke Kuala Lumpur. Tapi pagi ni saya dapat panggilan daripada isteri untuk ni lah, kerana isteri terpaksa ke hospital, dikerjakan ke hospital. So saya harap rakan-rakan doakan semoga isteri dan anak-anak saya segera sembuh. InsyaAllah saya akan jaga mereka di hospital malam ni. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana menonton video ini. Anda boleh tekan button subscribe di sini dan anda boleh tonton video seterusnya di sini. So, jumpa anda di video seterusnya.